Hai semua. Okey, untuk hari ini kita nak belajar masih lagi tajuk pecahan. Hari ini kita nak kenal apa itu pecahan setara. Baik, untuk objektif kita pada hari ini ialah kita nak menyatakan pecahan setara bagi pecahan wajar dengan betul. Okey. Apa itu pecahan setara? Okay, pecahan setara ni sebenarnya ialah dua pecahan yang mempunyai pengangkar dan penyebut yang berlainan tetapi mempunyai nilai yang sama. Okay, maksudnya sini pengangkar dan penyebut dia lain, okay, tapi nilai dia masih sama. Okay, macam mana nak tahu dia sama tu? Ha, cikgu tunjukkan selepas ini. Baik, kita tengok contoh yang pertama, macam mana kita nak tengok sama ada pecahan itu setara ataupun tidak berdasarkan gambar razah. Okey, contohnya cikgu ada dua jenis kek, okey, dua jenis kek. Kek pisang dan juga kek coklat. Okey, kedua-dua kek ni dia punya saiz sama besar. Okey, tengok dia punya segi empat tu sama je besar dia, okey. Lepas tu, kek pisang ni cikgu potong kepada dua bahagian. Okey, dua bahagian. Kek coklat pula cikgu potong kepada enam bahagian yang sama besar. Okey, dia... Baik, lepas tu cikgu ambil satu bahagian kek pisang. Okey, dan pecahan yang diwakili dengan pecahan yang cikgu ambil ni tadi ialah satu per dengan 2. Sebab apa per dengan 2? Sebab dia ada 2 bahagian. Untuk kek pisang, cikgu hanya potong kepada 2 bahagian. Sebab tu dia per dengan 2. Okey. Baik, untuk kek coklat pula, cikgu ambil 3 bahagian. 1, 2, 3. Jadi dia 3, pecahan dia ialah 3 per. Okey, kek coklat kita potong kepada 6 bahagian tadi kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dia per dengan 6 lah. Kek coklat 3 per 6. Okey, sebab 3 daripada 6 bahagian yang memang sedia ada. Okey, lepas tu kita nak tengok sama ada dia setara ataupun tidak. Okey, cikgu ambil bahagian cikgu potong tadi. Okey, kek pisang. Cikgu susun. Satu laju dengan kek coklat. Cikgu potong, cikgu letakkan sekali. Okay, cuba awak bandingkan kedua-duanya. Okey. Satu bahagian kek pisang dia sama dengan 3 bahagian kek coklat tadi. Sama besar sahaja. Okey. Jadi bermaksud 1/2 ini dia setara dengan 3/6. Okey, boleh. Okey, baik, kita tengok contoh seterusnya. Contoh seterusnya, cikgu ada 3 bentuk. Okey, 3 bentuk yang sama, iaitu bentuk segi 4. Okey, bentuk segi 4 ini dia punya saiz ketiga-tiganya sama. Okey. Dan cikgu labelkan bentuk segi 4 A, B dan C. Untuk segi 4 A, cikgu potong kepada 3 bahagian. Cikgu bahagi kepada 3 bahagian. Segi 4B cikgu bahagi kepada 6 bahagian dan segi 4C cikgu bahagi kepada 9 bahagian. Okey, cuba tengok bahagian ni apa nama dia? Segi 4A. Segi 4A cikgu lorekkan kepada 1 bahagian. Jadi pecahan yang berlorek ialah 1/3. Yang B pula cikgu lorekkan kepada 2 bahagian. Jadi, pecahan untuk B ialah 2/6. Untuk C, cikgu lorekkan 1, 2, 3. 3 bahagian. Jadi, pecahan dia ialah 3/9. Okey, baik. Nak tengok sama ada pecahan-pecahan ini setara ataupun tidak. Cuba tengok. Cikgu susunkan 1/3 bahagian yang A dekat dekat bawah. Cikgu susunkan dengan 2 bahagian B dan cikgu susunkan 3 bahagian C. Ketiga-tiga bentuk bila kita digabungkan dia nampak semua sama saiz.
dan sama besar. Maksudnya dia punya nilai adalah sama. Okey? Jadi bermaksud 1 per 3 ini setara dengan 2 per 6, setara juga dengan 3 per 9. Eh, boleh banyak ke setara? Ya, boleh banyak kalau pecahan setara ni boleh jadi banyak sangat. Eh, cikgu tunjuk nanti lagi macam mana. Okey? Okey, contoh seterusnya. Nyatakan pecahan setara bagi pecahan wajah berikut. Okey, untuk contoh yang ini, cikgu tak sertakan dengan gambar rajah. Cikgu hanya bagi pecahan sahaja. Okey, contoh pecahan, pecahan wajah dia ialah 1 per 5. Okey, macam mana kita nak cari pecahan setara? Okey, kalau nak cari pecahan setara untuk 1 per 5 ini, senang sahaja, awak hanya perlu darab penyebut dan pengangka. Okey, darab kedua-dua pengangka dan penyebut ni dengan sifir yang sama. Okey, contoh 1 per 5 ni, penyebut dia cikgu nak darab dengan 2. Okey, bila penyebut dia darab dengan 2, pengangka mesti darab dengan 2. Jadi, kita akan dapat 1 darab 2, 2. 5 darab 2, 10. Jadi, kita akan dapat 2 per 10. Boleh tak nak darab dengan sifir lain? Boleh. Okey, sekarang cikgu berdarab lagi. 1 per 5, cikgu nak buat sifir. Kita ambil sifir yang besar sikit, sifir 8. Cikgu darab dengan 8. Bila penyebut darab dengan 8, pengangka pun kena darab dengan 8. Jadi, kita akan dapat 1 darab 8, 8. 5 darab 8, 40. Jadi, dapat 8 per 40. Okey. Boleh lagi tak nak bagi jawapan pecahan setara? Boleh. Darablah dengan apa-apa sifir sekalipun. Tak ada masalah. Jangan darab dengan sifir 1 dengan sifir sifar sahaja. Ha, yang tu tak boleh lah. Sebab kalau darab dengan sifar, dapat sifar. Ha, kalau darab dengan 1, dapat nombor dia semula. Okey? Jadi 1 ni, 1 per 5 ni cikgu nak darab lagi dengan 12. Darab dengan 12. Dapat tak jawapan? Okey, dapat 12 per 60. Ketiga-tiga pecahan yang ini, yang cikgu dah darabkan ni tadi, ialah pecahan setara bagi 1 per 5. Okey? Boleh faham? Okay, cikgu tunjuk contoh yang terakhir. Okey, contoh terakhir 3 per 4. Sama sahaja walaupun pengangka sekarang ada nombor 3, sama sahaja dia punya kaedah. Awak darabkan dengan apa-apa sifir. Tak ada masalah. Nak darab sifir 2 ke, 3 ke, 4 ke, 5 ke, 6 ke. Dengan syarat pengangka dan penyebut mesti darab sifir yang sama. Okey. Jadi cikgu darab 4 ni dengan 2. Okey. 3 pun cikgu darab dengan 2. Jadi kita akan dapat 6 per 8. Okey, jadi kita cuba lagi 3 per 4, cikgu nak darab lagi dengan 7. Okey, jadi pengangka penyebut cikgu darab kedua-duanya dengan 7. Jadi cikgu dapat 21 per 28. Okey, boleh tak nak darab dengan 1000? Boleh, tak ada masalah. Okey, tapi nombor dia besar sangatlah. Okey, cikgu nak darab dengan 10. Darab dengan 10. Paling senang nak darab dengan 10 kan? 10, 100, 1000 senang. Sebab kita tambah sifar je belakang. Okey, jadi kita dapat 30 per 40. Okey, nak darab dengan sifir lain boleh cikgu? 6 ke? 9 ke? Boleh. Tak ada masalah. Syarat dia mesti darab dengan nombor yang sama. Okey, mesti darab dengan sifir yang sama. Okey, baik. Itu sahaja untuk pecahan setara. Okey, awak tengok, boleh kalau masih tidak faham, masih keliru, boleh tanya cikgu. Okey, jangan malu-malu. Terima kasih. Bye-bye.